14, Yang Berhormat Bandar Kuching 25 Julai, Yang Berhormat Tumpat 26 Julai, Yang Berhormat Kuala Krai 26 Julai, Yang Berhormat Keningau 30 Julai, Yang Berhormat Tenggara 1 Ogos, Yang Berhormat Pengkalan Cepa 6 Ogos, Yang Berhormat Lanang 6 Ogos, Yang Berhormat Rantau Panjang 7 Ogos, Yang Berhormat Ranau 7 Ogos dan Yang Berhormat Kota Baru 16 Ogos. Kerana menyentuh isu yang sama iaitu berkaitan pemberian royalty petroleum. Tuan Yang di-Pertua, dalam menggubal manifesto Pakatan Harapan menjelang PRU yang ke-14, buku harapan telah memberi perhatian kepada beberapa usaha untuk berkongsi kekayaan negara secara bersasar, termasuk menambah jumlah royalti petroleum kepada negeri-negeri pengeluar minyak dan gas sebagai salah satu langkah pembahagian hasil petroleum yang lebih adil. Semangat manifesto ini adalah untuk membolehkan negeri-negeri berkenaan mengambil alih lebih banyak tanggungjawab perbelanjaan pembangunan di peringkat negeri. Buku harapan juga mengemukakan usaha untuk menubuhkan jawatan kuasa khas kabinet bagi menyemak usaha melaksanakan secara adil Perjanjian Malaysia 1963 yang dianggotai oleh wakil-wakil daripada Semenanjung, Sabah dan Sarawak yang mempunyai kepakaran dalam hal-hal yang berkaitan. Antara tugas jawatan kuasa ini adalah untuk mengkaji dan mencadangkan langkah-langkah pembetulan dalam beberapa hal termasuk hak Sabah dan Sarawak terhadap hasil semula jadi negara serta hasil minyak dan gas. Namun begitu, buku harapan tidak menetapkan jangka masa tertentu secara spesifik untuk melaksanakan usaha ini kerana pelaksanaannya tertakluk kepada peruntukan undang-undang dan syarat-syarat semasa yang perlu dipatuhi seperti klausa-klausa yang terkandung dalam perjanjian antara Petronas dengan Kerajaan Persekutuan dan Petronas dengan kerajaan-kerajaan negeri. Tak kala menggubal buku harapan, Pakatan Harapan telah mengkaji kewajaran usaha ini dalam memenuhi prinsip distributive justice iaitu pengagihan kekayaan yang lebih adil dan mengikut kefahaman Pakatan Harapan, cadangan menambah jumlah royalti petroleum kepada 20% ini adalah berdasarkan keuntungan Petronas selepas cukai dan bukan daripada jumlah hasil pengeluaran kasar ataupun gross production. Pakatan Harapan telah membuat analisa struktur kos ataupun cost structure pengeluaran petroleum oleh Petronas. Analisa pada ketika itu dibuat dalam keadaan kekangan data dan maklumat untuk melihat sama ada peratusan jumlah royalti petroleum bagi negeri-negeri pengeluar petroleum boleh ditingkatkan kepada 20%. Namun demikian, cadangan ini tidak dapat dilaksanakan segera kerana ianya bercanggah dengan Akta Pembangunan Petroleum 1974 kerana pengiraan adalah berdasarkan gross profit dan bukannya atas net profit. Oleh yang demikian, sekiranya penambahan royalti petroleum kepada 20% hendak dilaksanakan, ianya akan mengambil masa untuk melakukan pindaan ke atas Akta Pembangunan Petroleum 1974. Pada masa yang sama, Yang di-Pertua, sekiranya Petronas dikehendaki menambah jumlah royalti kepada 20% daripada jumlah hasil pengeluaran kasar petroleum kepada negeri-negeri pengeluar minyak, ianya akan memberikan implikasi yang serius terhadap kedudukan keuangan Petronas dan juga Kerajaan Persekutuan. Kementerian Hal Ehwal Ekonomi sedang meneliti perkara ini, terutamanya yang melibatkan fungsi dan bidang kuasa agensi berkaitan dan berkepentingan seperti Kementerian Keuangan, MITI serta Petronas
bagi memastikan pembahagian royalti petroleum adalah adil dan telus dengan mengambil kira implikasi kewangan kepada negara termasuk kesan kepada hasil kerajaan, industri dan juga rakyat. Mekanisme pembayaran royalti petroleum juga sedang diperhalusi oleh kerajaan dan akan dibincangkan dengan negeri-negeri pengeluar minyak dan gas untuk mencapai kata sepakat. Selain untuk mengekalkan keyakinan pelabur asing dalam industri minyak dan gas, penelitian terperinci juga perlu diambil bagi mengelakkan aktiviti pengeluaran minyak dan gas Petronas khasnya di Sabah dan Sarawak terjejas kerana peningkatan bayaran tunai kepada 20% yang sudah tentu memberikan kesan kepada perjanjian Production Sharing Contract ataupun PSC dan juga Risk Services Contract sedia ada antara Petronas dan rakan niaganya. Untuk makluman yang berhormat, kerajaan sentiasa bekerjasama rapat dengan Petronas sebelum membuat sebarang keputusan terhadap sesuatu perkara berkaitan dengan petroleum di mana-mana negeri pengeluar minyak di Malaysia. Sebagai sebuah entiti strategik negara yang berdaya saing, bertanggungjawab dan berpegang tadbir urus korporat yang tinggi, Petronas sentiasa menjalankan kajian dan penilaian yang teliti terlebih dahulu sebelum membuat keputusan untuk melaksanakan sebarang projek dan pelaburan. Buat masa ini, Petronas perlu membayar sebanyak 10% daripada jumlah hasil pengeluaran kasar minyak dan gas ataupun gross production secara bayaran tunai, cash payment atau lebih difahami sebagai royalty kepada kerajaan. Daripada jumlah ini dan bergantung kepada di mana hasil tersebut dikeluarkan, sebanyak 5% akan diterima masing-masing oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri-negeri berkaitan. Dalam hal ini, Petronas lazimnya membuat pembayaran dua kali setahun kepada kerajaan iaitu dalam bulan Februari dan bulan Ogos. Untuk makluman yang berhormat, bayaran tunai sejumlah 10% merupakan nilai kasar setung ataupun gross value per barrel pada harga pasaran dan merupakan bayaran yang dibuat tanpa perlu mengambil kira sama ada pengeluaran minyak dan gas daripada lapangan tersebut menguntungkan atau tidak. Mengikut keadaan semasa, daripada nilai setung berkenaan sejumlah 70% daripada hasil pengeluaran kasar minyak dan gas merupakan kos pembiayaan pengeluaran ataupun cost recovery yang perlu dibiayai oleh Petronas. Kos tersebut telah mengalami peningkatan yang signifikan daripada tahun ke tahun disebabkan oleh kerumitan ataupun kompleksiti dan risiko yang semakin tinggi dalam proses mencari gali minyak dan gas di lautan. Bagi pengeluaran yang melibatkan lapangan laut dalam ataupun deep water, kos ini boleh mencecah sehingga 80% daripada jumlah hasil pengeluaran kasar. Selepas ditolak royalti sebanyak 10% dan kos pengeluaran sekitar 70%, baki sekitar 20% lagi adalah keuntungan yang akan dikenakan cukai. Petronas dan pengusaha lain perlu membayar cukai pendapatan petroleum melalui Petroleum Income Tax Act ataupun PITA. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, pada masa ini PITA dikenakan pada kadar 38% dari keuntungan kasar minyak dan gas ataupun gross profit. Berdasarkan anggaran keuntungan 20% yang diperolehi oleh Petronas, jumlah PITA yang perlu dibayar dianggarkan sebanyak 8% daripada jumlah hasil pengeluaran kasar. Maka baki selebihnya sebanyak 12% daripada jumlah hasil pengeluaran kasar minyak dan gas ini adalah merupakan keuntungan yang akan dikongsi bersama antara Petronas dan pengusaha lain berdasarkan perjanjian yang dimeterai bagi sesebuah kontrak pengeluaran yang terlibat. Tuan Yang di-Pertua, menjawab pertanyaan Yang Berhormat Bandar Kuching, tuntutan untuk memulangkan otonomi dalam pendidikan dan kesihatan ke Sarawak
dan juga 20% royalti petroleum adalah tuntutan yang dibuat oleh anggota dalam Pakatan Harapan Sarawak dan bukan merupakan tuntutan daripada Kerajaan Negeri Sarawak. Maka bagi memenuhi tuntutan ini, Kerajaan Persekutuan berpandangan model ini perlu dibincang dan dipersetujui oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Kerajaan Persekutuan juga perlu berbincang dengan negeri-negeri pengeluar minyak dan gas yang lain apakah model yang dicadangkan oleh Pakatan Harapan Sarawak boleh diterima pakai dan dipersetujui oleh negeri yang lain. Selain bayaran tunai minyak dan gas, sukacita saya memaklumkan bahawa Kerajaan Persekutuan akan terus committed memberikan peruntukan pembangunan secara adil dan saksama dan mengikut keperluan kepada semua kerajaan negeri tanpa memilih sama ada kerajaan negeri yang dibentuk itu daripada parti pemerintah ataupun parti pembangkang. Penyaluran peruntukan pembangunan ini akan dizahirkan dalam Hala Tuju Baru Kajian Separuh Penggal Rancangan Malaysia yang ke-11 yang sedang dirangka dan akan dibentangkan pada bulan Oktober 2018 ini. Terima kasih, Tuan Yang Berhormat. Tuan Ran, soalan tambahan? Soalan tambahan. Pertamanya, saya ingin mengalulukan penubuhan jawatan kuasa Kabinet berkenaan dengan kajian semula pelaksanaan Perjanjian Malaysia tahun 63. Saya berharap jawatan kuasa ini akan melihat keputusan-keputusan yang telah dibuat selepas sebelum ini, yaitu hal-hal berkaitan dengan gas dan elektrik. Hak untuk to regulate gas dan elektrik ini adalah hak negeri, Sabah khususnya, dan Kabinet dahulu sudah pun buat keputusan menyerahkan pada Sabah. Saya berharap jawatan kuasa Kabinet akan mengambil kira perkara ini. Soalan saya yang kedua ialah panjang lebar Yang Berhormat menjelaskan tentang pelbagai urus takbir Petronas dan sebagainya kepada Dewan Yang Mulia ini. Persoalan saya, adakah Yang Berhormat apa kerajaan bercadang meminda PDA itu supaya Petronas ini melapor terus pada Parlimen? Hari ini tidak terus. Rakyat tidak tahu, Dewan ini tidak tahu tentang siapa lembaga pengarahnya, keuntungannya dan sebagainya. Itu yang satu, supaya ada ketelusan. Dan yang ketiga ialah berkenaan dengan ini kadar 20% dan sama ada dia gross profit kah, net profit kah. Sudah diumumkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Sedangkan kalau mengikut PDA, ini adalah sesuatu yang perlu dipersetujui bersama di antara negeri dan persekutuan. Jadi kenapa pula diumumkan sesuatu yang belum lagi dipersetujui, belum lagi dibincang? Maknanya ini mula-mula dikatakan ini based on gross revenue dan bukan net profit. Tetapi ini belum dibincang. Menurut PDA kita mesti bincang, negeri dan persekutuan. Jadi pertanyaan saya di sini, adakah yang telah diumumkan itu sudah muktamad atau perlu dibincangkan? Bagi kita di negeri Sabah, kita belum boleh menerima sesuatu yang belum kita bincang bersama. Terima kasih. Soalan tambahan. Saya jawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat daripada Tuan Ran. Persoalan yang pertama tentang jawatan kuasa khas Kabinet yang akan dibentuk. Untuk makluman Yang Berhormat, jawatan kuasa khas Kabinet ini diberikan terma rujukan sebanyak 6 perkara untuk dikaji dan disemak. Di antara terma rujukan yang telah diberikan mandat kepada jawatan kuasa ini ialah untuk menyemak dan meneliti hak Sabah dan Sarawak terhadap hasil semula jadi negara serta hasil minyak dan gas seperti yang saya nyatakan tadi. Jawatan kuasa ini diberikan tempoh selama 6 bulan daripada tarikh pembentukannya untuk mengemukakan laporan kepada kerajaan tentang cadangan-cadangan untuk memastikan hak dan kepentingan rakyat Sabah dan Sarawak itu akan terjamin melalui Perjanjian Malaysia 1963. Dan sebaik saja laporan ini dibentangkan kepada kerajaan, kerajaan akan meneliti untuk melaksanakan perkara-perkara ini dicadangkan. Malahan jawatan kuasa ini juga bertanggungjawab dalam pemantauan pelaksanaan cadangan-cadangan laporan tersebut apabila dibentangkan. Yang kedua tentang
cadangan dan usaha Pakatan Harapan untuk menambah royalti petroleum kepada 20%. Saya bersetuju dengan Yang Berhormat Tuaran bahawa perkara ini perlu dibincangkan dengan kerajaan negeri, dan kalau kita melihat kepada Akta 19, Akta Pembangunan Petroleum 1974, dengan nyata, dengan izin Tuan Yang Pertua, saya quote Section 4 Akta Pembangunan Petroleum 1974 yang menyatakan, "In return for the ownership and the rights, powers, liberties and privileges vested in it by virtue of this act, the corporation shall make to the government of the federation and the government of any relevant state such cash payment as may be agreed between the parties concerned." Jadi memang benar perkara ini perlu mendapat persetujuan dengan kerajaan-kerajaan negeri, khususnya negeri-negeri pengeluar minyak, dan inilah yang saya nyatakan tadi bahawa engagement tentang mekanisme penambahan royalti petroleum ini perlu dirujuk kepada negeri-negeri yang berkenaan untuk disepakati secara bersama, kerana ini tertakluk kepada akta yang berkenaan. Perkara ketiga yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Tuaran, apakah ada cadangan untuk pinda PDA 1974? Ini juga saya sebutkan tadi, sekiranya ada kewajaran untuk meminda akta tersebut, ianya akan mengambil masa untuk pihak Jabatan Peguam Negara mengemukakan cadangan bagi pindaan, kerana pada ketika ini kita terikat dengan Akta 1974 bahawa pembayaran royalti petroleum mesti berdasarkan gross value dan bukan net profit. Tetapi saya juga bertanggungjawab untuk mengingatkan Dewan Yang Mulia ini, sekiranya Petronas dikehendaki membayar royalti petroleum berdasarkan net gross value, besar kemungkinan ianya memberikan implikasi keuangan yang besar terhadap Petronas. Akhirnya, Yang Berhormat Tuaran membangkitkan soal ketelusan pengurusan Petronas. Untuk makluman Yang Berhormat Tuaran, Petronas bukanlah public listed company. Ianya merupakan national oil company yang tidak terikat untuk mengemukakan laporan tahunan. Tetapi untuk berlaku adil kepada Petronas, setiap suku tahun Petronas telah mempamerkan financial statementnya secara terbuka kepada umum supaya kita dapat meneliti bagaimana kedudukan keuangan Petronas pada setiap suku tahun. Dan pada hujung tahun juga, Petronas tidak pernah gagal untuk mengemukakan annual report supaya pengurusan keuangan Petronas ini benar-benar telus dan terbuka. Dan perkara ini saya ambil serius pandangan Yang Berhormat Tuaran, supaya pengurusan Petronas di masa yang akan datang akan mengekalkan prinsip-prinsip ini untuk menjamin ketelusan dan kebertanggungjawaban dalam pengurusan Petronas. Terima kasih. Yang soalan tambahan. Tambahan kedua, Kapa. Okay. Terima kasih Datuk Speaker Yang Budiman. Saya meneliti dan mendengar penuh kusyuk jawapan daripada menteri, dan saya mendapat maklum ada Akta Petroleum dari tahun 1974 telah pun dimeterai, dan sepanjang 10 tahun saya dalam dewan ini tidak pernah saya mendengar penjelasan sebegitu detail daripada Kerajaan Pakatan Harapan. Adakah jawapan soalan saya pada menteri, adakah menteri bersetuju bahawa agenda reformasi kita untuk mengangkat keadilan, kesesamaan dan juga kebenaran kepada semua rakyat, tidak kira di mana mereka, akan dapat dilaksanakan dengan kejujuran yang telah dibentangkan tadi? Bersetujukah dengan saya, Yang Berhormat Menteri? Terima kasih, Datuk Speaker. Ya, terima kasih Tuan Yang Pertua. Terima kasih sahabat saya Yang Berhormat Kapa. Inilah contoh seorang ahli Dewan Rakyat yang memiliki prinsip-prinsip yang cukup jelas, yang mempertahankan agenda reformasi demi kepentingan negara dan rakyat Malaysia.
Dan kita dalam Kerajaan Pakatan Harapan, Tuan Yang di-Pertua, kita tidak pernah cuba menutup apa-apa maklumat. Kita bincang secara terbuka. Benar, beberapa perkara dan usaha ini telah kita lafazkan dan kita akui dalam manifesto Pakatan Harapan. Tetapi kita juga berjiwa besar untuk menyatakan dengan terbuka dan jujur bahawa ada kekangan untuk melaksanakan perkara ini, dan kita tidak mahu industri petroleum negara kita terkubur semata-mata kerana janji-janji politik yang ditaburkan menjelang pilihan raya. Jadi saya harap ahli-ahli Dewan Rakyat dapat meneliti perkara yang saya bentangkan, dan marilah kita adakan engagement yang terbuka di antara Kerajaan Persekutuan dengan kerajaan-kerajaan negeri, termasuk kerajaan negeri yang masih lagi dalam status pembangkang. Dan saya percaya dengan usaha yang kita buat ini, mereka juga akan berhijrah mendukung Pakatan Harapan dalam sesi yang akan datang. Terima kasih.